Sisters in Islam menyediakan khidmat nasihat undang-undang percuma melalui talian Telenisa untuk wanita dan lelaki bagi mereka mengetahui hak-hak mereka di bawah undang-undang keluarga Islam. Sokongan anda terhadap Sisters in Islam sangat memberikan inspirasi. Manakala sumbangan anda membolehkan Sisters in Islam untuk terus berusaha ke arah menghapuskan ketidakadilan dan diskriminasi terutamanya terhadap kaum wanita. Di samping itu juga untuk meningkatkan kesedaran dan memperbaharui undang-undang dalam kerangka Islam demi keadilan dan kesaksamaan semua. Saya dah mengenali SIS ni sejak tahun 2006, dah hampir 8 tahun. Ilmu-ilmu yang dia bagi untuk kita menyelesaikan masalah-masalah kehidupan utamanya sebagai seorang ibu tunggal lah, macam kes-kes mahkamah, kes-kes yang melibatkan keluarga, yang melibatkan harta, daripada SIS banyak ilmu yang saya dapat. Saya dapati kaki tangan SIS lah, terutama semua kaki tangan juga peserta-peserta dalam SIS ni semua sangat macam friendly, sangat kawan, sangat mudah mendengar luahan hati kita, sangat empati dan simpati pada apa yang kita sampaikan. Yang paling seronok kadang-kadang diorang ni peluk kita kan, apa tu, melayan kita dengan penuh kemesraan kan. Jadi kita yang bermasalah masa tu pun rasa cool, rasa macam terbela, bila macam rasa selamat tu bila kita berada dalam kelompok SIS ni. Salah satu lagi bagusnya SIS ni, dia mengajar kita berani tau. Mengajar kita berani, mengajar kita tahu cara macam mana kita nak menyelesaikan masalah kita. Contoh macam saya, kes saya memang perintah mahkamah dah ada, tapi masalah penguatkuasaan tu tak ada. Penguatkuasaan tak ada, jadi saya bila dengan SIS ni, dia ajar kita pergi balik semula dekat mahkamah untuk kita buka fail semula. Bila saya dah sampai ke peringkat macam saya ni, saya memang dah bersedia untuk nak membantu ibu-ibu tunggal yang lain yang bermasalah hasil dari ilmu yang saya dapat daripada bengkel-bengkel dan seminar yang SIS bagi. Sisters in Islam sentiasa berusaha untuk memperjuangkan Islam yang progresif demi membuktikan keadilan, hak asasi manusia dan demokrasi bukanlah mimpi semata-mata. Kita bersama-sama boleh melakukannya. Sisters in Islam mempunyai pengalaman dan pengetahuan yang luas di dalam isu-isu wanita. Terdapat pelbagai pihak yang menyokong dan bekerjasama dengan Sisters in Islam dari dalam dan luar negara. Antaranya adalah ahli-ahli akademik, tokoh-tokoh agama, kumpulan-kumpulan wanita dan akar umbi serta semua golongan masyarakat. Bagaimana anda boleh menunjukkan sokongan anda kepada Sisters in Islam? Anda boleh melayari laman sesawang kita di www.sistersinislam.org.my ataupun ikuti kami di Facebook page, Twitter dan juga Instagram. Terima kasih atas sokongan dan semangat anda kepada Sisters in Islam. Terima kasih kerana menyokong perjuangan kami. Terima kasih. Saya ingin mengucapkan terima kasih di atas sumbangan anda kepada Sisters in Islam. Sumbangan anda amat berharga untuk kami demi meneruskan perjuangan mengangkat hak wanita. Terima kasih.